itu Ramzullah yang berkata, saya doktor akan pendidik merupakan graduan UTM. Saya host Kimia. Saya juga merupakan alumni Kuroket Mashbi 17 dan alumni Seminar Master Ekonomi Kuroket Mashbi 17. Saya kini berada di Rom Itali, berlatar belakangkan fisiologi yang merupakan antara hijau kat Ejaya Tenggung. Pertama kali saya menghadiri seminar Dr. Rocket iaitu pada Mac 2017. Perasaan saya pada ketika itu bercampur baur. Saya merasa takut pun ada, saya merasa gembira pun ada. Saya merasa takut kerana saya melihat sebegitu ramai calon master and PhD yang memulakan bimbingan. Dan dalam masa yang sama saya merasa gembira kerana saya merasakan saya tidak keserangan dalam menempuh perjalanan sebagai calon PhD. Balik daripada seminar Rocket, saya merasa lega dan happy kerana saya merasa sudah mendapat sinar untuk siapkan thesis PhD saya. Ibarat Allah sudah menjawab doa-doa dan tahajud saya. Alhamdulillah, seminar Dr. Rocket memberi impak yang besar sewaktu saya menjadi calon PhD dan Dr. Rocket and team benar-benar memberi guide sehingga saya dapat menghabiskan PhD dengan jaya. Saya daripada Rom, Itali, sentiasa mendoakan tuan-tuan dan perempuan para peserta master and PhD Rocket berjaya menghabiskan PhD.